ekor harga pagar full aluminium RM680 per square feet run. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan nak kira per square feet run? Satu kaki. Satu kaki, ya, satu kaki ke bawah untuk tinggi 6 kaki RM680. Maknanya kalau 680, 6 kaki tinggi bukan 8 kaki. 680 kali dengan 10 kaki lebar, dia akan dapat 6,800. Tapi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat, untuk folding, minimum mesti 13 kaki. Mesti 13 kaki. So, maknanya 680 kali dengan 13 kaki untuk minimum. Tuan-tuan dan puan-puan. Okay, soalan lagi. Nak buat colour lain boleh tak, Pak, selain daripada hitam? Ha? Nak buat colour lain? Boleh, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tengok dekat profil kita, 3 video yang pertama, kita buat gate, kita buat awning dan special di Zikron, kita buat powder coating. Dan untuk finishing powder coating, dekat sikit, eh? Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok. Yang ni kita belum habis lap lagi lah. Ya? Dia lebih smooth, lebih licin, nampak lebih kemas. Tak ada kesan-kesan berus, tak ada kesan-kesan drip cat. Memang cantik, tuan-tuan dan puan-puan. Kita kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok video yang kita kongsi, pagar tu kita masuk dalam powder coating dan kita spray. Base mana? Kita base di Kajang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak jemput tuan-tuan dan puan-puan dengan hati yang terbuka, zip yang tertutup. Ha, jemput datang ke galeri kita di Bandar Tech Kajang. Boleh ke tempah gate ala Morocco? Ala Morocco? Habibi ya nuril ain ya syakil hayati.